Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Angkasa menyeru orang ramai agar bersama-sama menyertai program Infak Lil Wakaf Angkasa. Presiden Angkasa, Dato' Abdul Fattah Abdullah berkata program tersebut adalah satu daripada usaha murni pihaknya dalam memastikan koperasi itu mengendalikan serta aktiviti muamalah berdasarkan prinsip syariah. Beliau berkata demikian selepas merasmikan bangunan Dewan Makan Infak Lil Wakaf Angkasa di Kompleks Pengajian Yatim dan Warga Emas Darul Widad di Port Dickson, Melaka, Negeri Sembilan. Angkasa telah menyumbang sebanyak RM100,000 melalui tabung infak tersebut bagi membina Dewan Makan di Darul Widad. Kompleks Pengajian Darul Widad kini menempatkan seramai 30 orang warga emas dan bakal menempatkan anak-anak yatim dalam masa terdekat.